السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Tak ada dah kasut saya tu. Ha, tu baru kasut. Faham tu? Tu belum kereta tinggal tepi jalan. Ya. Petua selamat di dunia. Dunia ini kalau mahu selamat, jangan terlalu terbuka. Antara tanda Allah sayangkan kita, ialah dia memberikan kesempitan dunia kepada kita. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Atau masa zaman Sayyidina Ali, karamallahu wajah. Sayyidina Ali khalifah yang keempat. Satu hari Sayyidina Ali tengok daripada jauh, berjambu naik dia punya debu-debu. Debu-debu padang pasir. Bila naik macam tu, kita faham, kata ada rombongan daripada jauh. Soalnya kata, ya Allah, apa ni? Tuan-tuan, rupa-rupanya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, pada ketika itu ada satu rombongan orang daripada jauh balik bawa harta rampasan perang. Bawa harta rampasan perang. Dulu ni harta bila perang, harta dirampas ni dibawa balik. Dalam zaman sebelum kita, zaman sebelum zaman Rasulullah, harta rampasan perang tak boleh ambil. Haram diambil. Harta kena himpun, lepas tu tunggu api dari langit datang menyambar, bakar semua tu. Zaman sebelum Rasulullah. Zaman Nabi Muhammad, Allah menghalalkan harta rampasan perang. Okey. Berdiri sesayup mata memandang. Ketika itu Sayyidina Ali menangis. Kata Sayyidina Ali karramallahu wajha, dunia telah datang kepada kamu. Dengan sebab inilah kamu akan berpecah belah. Nampak tak? Dunia ni dengan sebab dunia ni berkelahi habis. Laki, bini, anak, beranak, adik, abang, kakak berkelahi habis. Dengan sebab dunia ya. Kadang-kadang isunya bukan apa pun. Isunya tentang masalah tanah saja. Sampai ada yang membunuh dengan sebab harta dunia ni. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi, kalau Tuhan nak menyesatkan seseorang, Allah buka dunia. Dan tak ramai orang yang tahan dengan dunia ni. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tapi kalau Allah sayang pada kita, Allah sempitkan. Sempit, sempit ni macam mana? Ha, sempit ni, mana kita ni? Sempit. Kita tak terbuka. Benda anda ni, beli satu ya. Kalau ada duit banyak, dia loaded. Contoh baru ni, ada satu raja mana tau. Saya tak ingat orang tu cerita. Raja sebuah negeri di Malaysia ni lah. Salah Sayyidina Muhammad. Saya tak tahu cerita tu lama ataupun baru. Tapi dia cerita. Raja ni, dia bila dia mangkat, dalam satu bilik tu beg-beg saja. Dia sendiri pun tak ada guna lagi beg-beg yang dia beli tu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Pi London, beli beg. Pi Amerika, beli beg. Beli, beli, beli. Akhirnya, satu pun tak ada pakai, dia dah tinggal dunia. Tu tak kira lagi kasut-kasut dia beli. Satu bilik kasut saja tak tempat guna, mati. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, jadi lecehnya, masalahnya sebab tak sempat guna. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Okay, jadi maknanya selalunya bila Tuhan buka begitu dunia, orang tu akan tinggal ya Tuhan. Walidnya. Okey. Bila mana seorang tu tinggal Allah Subhanahu Wa Taala, maka dia hilanglah tempat yang dia akan mendapat bahagia. Dunia kalau kita ada banyak, ni celaru banyak dah hati ni. Contohnya, saya tu masa ni pengalaman saya lah. Tentu ada pengalaman lain pula. Satu masa saya beli kasut hak mahal sikit buatan Perancis di Mesir. Beli kasut mahal, rupa-rupanya susah nak mayang. Masuk masjid, tak tinggal kasut di luar lah.
Jadi dalam di Mesir ni dia tak ada tempat tak kasut. Jadi sepatutnya bila bila benar-benar macam tu, kita letak tempat kasut di depan, kita semayang. Jangan tak talai, duk teringat. Tapi saya tu macam mana tak tahu, saya beli kasut, saya masuk-masuk masjid tu, tengok satu Arab dah tengok saya dah, dah tengok macam tu. Bila tengok begitu saya kata, ish, nak ambil kasut aku. Tu kata dunia ni. Akhirnya subhanallah, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, saya pitak taruh kasut sini, saya bayang sini. Bukan bayang fardu, bayang sunat dalam masjid. Bila dah semayang, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, tak ada dah kasut saya tu. Ha, tu baru kasut. Faham tu? Tu belum kereta tinggal tepi jalan. Kalau kita naik kereta kancil, kancil lah. Mula-mula keluar dululah. Nak tinggal tak mana pun tak apa kan? Tapi kalau kereta BMW X5 contohnya, kita berani kita parking belakang-belakang bangunan? Tak berani. Ha? Pasal apa? Itulah dunia yang ganggu kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi, ha, tu yang katakan dunia, kita pun faham. Dia banyak ganggu kita. Jadi, sebab itu, kalau kita nak hati kita betul-betul bahagia, okey, pandai-pandai kita ukur sepatut dan setara mana selayaknya kita ambil dunia. Ini pedoman dia. Taib. Untuk selamat di dunia, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala akan sempitkan, terbuka dunia seluas-luas kepada kita.